Assalamualaikum. Apa khabar semua? Baik. Dato' Rahmat, Dato' Mustafa, Dato' Batin Manan, rakan-rakan yang saya kasihi sekalian. Gembira saya bersama-sama dengan masyarakat orang asli di Sungai Padi. Tak pun tak kesorangan, saya bawa tok-tok batin saya daripada Sumbrong ni, Ratu katakan. Di Sumbrong Manpa, saya dikenal sebagai Datuk Batin Besar. Batin Besar. Tak tahu apa yang besar. Tetapi yang penting ialah mereka boleh mengiakan bahawa apa yang saya cakap hari ini di sini kita amalkan di Sumbrong kawasan saya ini. Jadi Batin Manan, kalau kita tengok bahawa calon kita Ramli datangnya daripada suku Semai, datangnya daripada keluarga kita sendiri, takkanlah di Sungai Padi ini kita tidak boleh bersungguh-sungguh memastikan calon dan calon. Betul atau tidak? Kerana dalam keadaan sekarang ni, kita akan tengok ramai mereka yang datang menanam dan cuba memecah belahkan kita. Ada mereka yang cuba menunding jari kepada pemimpin-pemimpin kita. Ada mereka yang kononnya bila dalam pemilihan Pilihan Raya ni akan janji macam-macam. Ada pula yang datang jumpa masyarakat orang asli mengugut. Dulu dituduh kita, tapi bila mereka lakukan, tak ada orang bersuara. Tak apa, yang lain tak bersuara tak apa. Yang akan bersuara ialah penduduk pengundi di sini sendiri untuk menyampaikan mesej sejelas-jelasnya. Cukup-cukuplah ini kawasan PN dan tetap melupakan kawasan PN. Baik, itu penting. Kali ini dalam perbincangan kita di tingkat kepimpinan tertinggi untuk memastikan bahawa calon kita, kalau dulu tradisinya datang daripada parti MIC, kita sedar hari ini bahawa Melayu asli merupakan calon kita, dan dengan kerjasama dan persefahaman daripada kepimpinan MIC, mereka sanggup memberi laluan kepada calon kita. Lebih-lebih lagi calonnya yang datang daripada masyarakat orang asli, calonnya yang datang daripada suku Semai. Dan sebab itu tak boleh kita benarkan mana-mana pihak mengadu domba dan memecah belahkan masyarakat orang asli, kerana saya sendiri mahu melihat suara dan pemimpin orang asli berada di Dewan Rakyat membela nasib kita di sini dan menyokong kepada calon kita Ramli ini. Bermakna bahawa saya sendiri akan bertanggungjawab untuk membimbing dan juga memastikan suara yang diluahkan di Dewan Rakyat ini akan mewakili masyarakat orang asli di sini. Dan apa yang saya cakap ni bukan kosong, kerana tok batin saya ada di Sumbrong. Lagi berapa tahun dah saya bersama dengan jemaah, tanya dah. Pernah saya ugut tok batin itu undi PN? Tak pernah. Saya anggapkan mereka ni sebagai satu keluarga. Dan bila wakilnya datang daripada kaum dan masyarakat orang asli, dan inilah peluang keemasan untuk meletakkan seorang ahli parlimen daripada masyarakat orang asli, inilah masanya. Kalau kita nak perang, kita perang habis-habisan. Tuan-tuan dan puan-puan, hidup PN! Hidup PN! Hidup PN! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Yang Mohamad dan Suri. Jadi itulah, kalau hidup PN, boleh kita sekali lagi tak ramai-ramai? Kita ambil semangat, kita bangun ramai-ramai. Kita ambil semangat pada Sekolah Nasional di Kampung Sungai Padi ini. Yang kan jauh-jauh betul ada juga. Duduk. Bekas sikit. Okey, tiga kali dah. Hidup Parisan! Hidup!
Ah, lambai, lambai. Ya. Yeah.